Assalamualaikum warahmatullah dan salam sejahtera kepada bangsa Walauberi Sekilan. Speaker Dewan pada hari ini sekali lagi telah menyelamatkan kerajaan Malaysia daripada terpaksa berdebat dan juga berbahas berhubung dengan skandal pemain-pemain warisan yang memang tengah meletup pada ketika ini. Tetapi soalan saya kepada Tan Sri Johari Abdul. Rasa-rasanya sampai bila anda boleh menyelamatkan kerajaan? Sebab benda ini makin kita gali, makin tunggang terbalik. Bahkan jawapan oleh menteri semalam pun merupakan satu jawapan yang cukup kelangkabut dan saya yakini tidak bertepatan dengan perlembagaan dan undang-undang. So, sampai bila kau nak Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu tentang kisah skandal pemain-pemain warisan negara kita yang tujuh orang itu betul-betul mengegarkan Bukan sekadar boleh sepak tempatan, bukan sekadar boleh sepak South East Asia, tetapi juga boleh sepak dunia. Di mana benda ini merupakan full blown skandal lah saya cerita. Bukan sekadar isu salah bagi dokumen, bukan sekadar isu kelangkabut dan sebagainya, tak. Tetapi ini merupakan satu penipuan yang terancang berskala besar-besaran dan benda ini saya cakap terus terang tuan-tuan dan puan-puan sekalian dia punya impaknya akan jadi lebih teruk berbanding dengan 1MDB jadi memang patut pun benda ini dibahaskan dekat parlimen sebab basicallynya apa-apa benda yang berat pasal negara kita ini wajarlah dibahaskan dekat parlimen dan saya difahamkan ahli parlimen kampar Chong Zemin telah memfalkan satu usul untuk membahaskan tentang isu pemain warisan ini tetapi tadi Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul telah menolak usul tersebut dengan mengatakan bahawa semalam Menteri Dalam Negeri sudah pun menjelaskan berkenaan dengan isu kerakyatan pemain-pemain yang tujuh orang itu jadi benda itu dah bincangkan tak payah nak sibuk-sibuk lagi dah so dia menggunakan Peraturan Dewan untuk menolak usul oleh Chong Zemin yang tersebut itu. Tetapi itulah, sekarang ini satu benda yang sangat-sangat pelik sebab bagi saya selagi benda itu tidak selesai Selagi benda itu tidak ada konklusinya, benda ini wajar dibahaskan. Tak boleh biar. Sebab benda ini berat tau. Berat. Full blown fraud dekat situ. Penipuan besar-besaran dan ianya berpotensi bukan sekadar membusukkan nama FAM, bukan sekadar membusukkan nama bola sepak tempatan, tetapi berpotensi untuk merosakkan imej negara kita ini sendiri. Jadi oleh kerana benda itu masih lagi belum selesai, maka saya berpandangan memang patut dibahaskan pun. Lagipun, apa yang diberitakan yang telah dijelaskan oleh Menteri semalam lebih kepada, oi, aku dah bagi kerakyatan dekat tujuh-tujuh orang itu, cukuplah. Tetapi isu sebenarnya, seperti mana yang ramai orang tahu, ialah berkenaan dengan pemberian ataupun pemfailan dokumen palsu, forgery satu penipuan yang berlaku dalam usaha untuk mendaftarkan mereka ini sebagai pemain-pemain warisan. Saya dah sebut pun dalam video saya pada pagi tadi, tuan-tuan dan pembahasan tentang perkara ini, isu sebenarnya ialah dakwaan FIFA betapa kita, kita telah memalsukan surat beranak, dokumen-dokumen semata-mata mahu mendaftarkan pemain-pemain ini sedangkan FIFA kata kita dah jumpa surat beranak yang asli, surat beranak yang sebenar dan benda itulah yang menjadi isu sebenar. Bukan masalah mereka ni kerakyatan ada warga negara ke apa-apa ke tak ada. Itu bukan isunya tuan-tuan dan puan sekalian. Sebab anda kena ingat ya, sekarang ini mendapat kewarganegaraan Malaysia adalah berbeza dengan layak untuk mewakili negara kita ini dalam pertandingan bola sepak. Nampak? Ada dua perkara berbeza. Dari satu segi, memang betul kata Saifuddin, FIFA punya hal satu hal, tetapi kalau ikutkan perlembagaan, itu satu hal yang lain. Tetapi sekarang ini anda kena faham. Isunya bukan masalah kerakyatan, tetapi masalah pemalsuan dokumen satu tuduhan yang berat dan juga merupakan satu perlakuan jenayah. Tetapi, sekali lagi, saya ingin membangkitkan tentang keabsahan hujah yang telah dikeluarkan oleh Saifuddin Nasution semalam. Pagi tadi, saya telah membawakan kepada anda betapa Seksyen 20-1-E yang disebutkan oleh Saifuddin Nasution itu sebenarnya tidak wujud pun dalam Perlembagaan Malaysia sebab apa? Sebab sudah dimansuhkan pada tahun 2009. Rupa-rupanya, bila kita cek balik, Saifuddin tidak merujuk kepada perkara 20 kurungan 1 kurungan C. Tetapi Saifuddin merujuk kepada jadual kedua perkara berkait dengan kewarganegaraan. Di situ ada 20 kurungan 1 kurungan C. Tetapi benarkah apa yang dirujuk oleh Saifuddin itu memberikan kuasa kepada beliau untuk menggunakan kuasa budi bicara menteri untuk memberikan kerakyatan kepada pemain-pemain ini. Di sini sahabat saya Yus Fariza Yusof telah berbahas dengan panjang lebar dekat Facebook beliau yang saya akan bacakan kepada anda dan kita akan ulas satu persatu. Sekarang ini pada 27 September 2025, Saifuddin telah menjelaskan bahawa pendaftaran tujuh pemain secara naturalisasi telah mengikut peruntukan undang-undang dan perlembagaan. Ini juga berdasarkan kepada surat pengesahan yang telah dikeluarkan oleh Jabatan Pendaftaran Negara bertarikh 19 September 2025 di mana dalam surat Jepun itu seperti mana anda baca di sini mereka telah menyatakan bahawa the discovery and confirmation of these birth records used as a supporting evidence of government's assessment and apart from fulfilling conditions namely period of residency in Malaysia sufficient knowledge of Malay language conduct provided sufficient ground under article 19 to proceed with the issuance of naturalization certificate of the applicants. Di mana ayat ini kata Yusuf Rizal jelas menunjukkan bahawa tujuh pemain ini telah dikatakan memenuhi syarat period of residency in Malaysia yang mana menurut perkara 19-3 Perlembagaan Persekutuan adalah selama secara agregatnya sekurang-kurangnya 10 tahun dalam tempoh 12 tahun sebelum permohonan dibuat. Jabatan Pendaftaran Negara juga kata Isfarizal langsung tidak menyebut bahawa kehendak perkara 19 tentang mastautin selama 10 tahun telah dikecualikan oleh Menteri. Ingat ya! Eh? pada 19 September itu, JPN tak sebut langsung yang Menteri telah menggunakan kuasa beliau, budi bicara beliau untuk memberikan pengecualian yang tersebut itu. Nampak tak kat situ tuan-tuan sekalian? So kalau JPN pun tak sebut benda itu besar tau. Kuasa Menteri itu besar. So kalau JPN pun tak sebut awal-awal, dan -awal, macam mana pula Puding kata, oh, saya gunakan kuasa budi bicara saya. Nampak tak kat situ? Sekarang sekadar untuk recap, saya bacakan kembali transkrip ucapan Severin Nasution berkenaan dengan penggunaan kuasa budi bicara tersebut. Syarat bermastautin di bawah akta undang-undang bagi ni paling melulus. Nak buat perkara nak jawab rujuk undang-undang lah. Okey ya. Kita buat undang-undang ini dalam parlimen. Saya sedang jawab dalam parlimen. Saya ada tanggungjawab dan ada pertanggungjawaban. Akta kelahiran, pendaftaran kelahiran ini memberi kuasa kepada Menteri KDN, saya dan Menteri-Menteri sebelumnya untuk turut menggunakan pakai perkara 20-1-C untuk memberikan pengecualian bagi syarat pemastautin dan itu saya guna pakai. Itu transkrip ucapan Saifuddin semalam kalau anda terlupa, tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi macam saya sebutkan tadi, perkara 20-1-C tak ada dalam Perlembagaan. Sudah dimansuhkan sejak tahun 2009. Yang ada cuma Seksyen 20-1-C Jadual Kedua Perlembagaan Persekutuan. Di mana Seksyen itu menyatakan bahawa pengiraan Mas Tautin dan juga mengambil kira ketiadaan seseorang di dalam negara kerana sebab kesihatan. Bukan saya saja je menteri kata, oh kita boleh bagilah uh, kuasa menteri untuk uh, bypass everything, kita anggaplah macam dia pernah duduk negara sebagainya. Tak. Mestilah kerana sebab kesihatan. Maksudnya, dia ni duduk ke luar negara, dia ni nak mohon jadi rakyat Malaysia, tetapi mereka ini terpaksa pergi ke luar negara untuk mendapatkan rawatan, tak boleh. Untuk memenuhi agregat 10 tahun dalam tempoh 12 tahun itu, untuk melayakkan dia menjadi warga negara Malaysia. So, di situ ada sedikit discretion atas sebab kesihatan, boleh bypass. Tetapi tuan-tuan dan sekalian, perkara itu juga, seksyen itu juga tidak menyebut langsung tentang apa-apa kuasa pengecualian yang diberikan kepada Menteri KDN. Tak ada ya, langsung tak ada. So sekarang pun dia kata 20 1 C bagi kuasa pada dia. Tapi dalam perkara itu dan seksyen itu langsung tak disebutkan kuasa Menteri KDN dalam hal ini. Akta pendaftaran kelahiran juga tidak ada. Langsung tak ada. Kan pun dia kata, oh kita gunakan akta pendaftaran kelahiran lah, itu ini sebagainya. Alright. Akta pendaftaran kelahiran pun tak ada sebut kuasa menteri. Yang ada ialah akta pendaftaran kelahiran dan kematian 1959. Dan basically kata Yus, dia dah check. Akta ini basicallynya dia tak jumpa pemperuntukan yang memberikan kuasa kepada menteri KDN untuk mengecualikan syarat pemastautin. Tak ada. Dalam akta ni pun dah cross check habis semua langsung tak disebut tentang kuasa menteri memberikan pengecualian yang tersebut itu. Kata Yus Rizal lagi, selepas dia semak undang-undang yang lain, ada Akta Pendaftaran Negara 1959. Di bawah akta ini, peraturan-peraturan pendaftaran negara 1990 digubal dan Seksyen 27-1-H menyatakan bahawa tiada seorang pun antara orang-orang yang berikut dikehendaki mendaftar di bawah peraturan-peraturan ini mana-mana orang sebagaimana yang dikecualikan oleh menteri melalui perintah sama ada dengan mutlak ataupun tertakluk kepada apa-apa syarat sebagaimana yang ditetapkan di dalamnya daripada peruntukan-peruntukan akta dan peraturan-peraturan ini nampak macam oh inilah kuasa menteri mungkin saya punya salah sebut namun tuan-tuan dan puan-puan kata Yusof Rizal seksyen tersebut menyatakan tentang pendaftaran bukannya kerakyatan melalui naturalisasi okey pendaftaran saja nak register bukan untuk naturalize. Boleh faham benda tu eh? Itu ada pengecualian menteri. Tetapi bukan pengecualian menteri untuk naturalize. Pendaftaran ya, situ ada sebutkan tentang kuasa menteri. So sekarang persoalan ni bangkit Khalif Sarizal. Kalau betul menteri telah memberikan kuasa pengecualian di bawah akta mana? Di bawah section mana? Di bawah perkara mana? Di bawah peruntukan mana yang Stephanie Nasution telah menggunakan budi bicara beliau untuk memberikan pengecualian? Sebab sekiranya pengecualian dari segi kiraan tempoh masa tuan 10 tahun diberikan menurut perkara 20-1-C jadual ke alasan kesihatan apa yang digunakan masalahnya untuk memulihkan dia dapat pengecualian itu? Semua persoalan ini tuan-tuan dan tuan sebenarnya adalah sangat-sangat penting tau sebab, ya macam saya katakan benda ini makin kita korek, makin benda itu akan nampak busuknya sebenarnya ianya bukan sekadar satu perbuatan orang kata apa salah daftar ke salah register ke apa-apa ke tak tetapi macam saya sebutkan tadi, full blown fraud. Penipuan skala besar-besaran. Dan ianya suka atau tidak melibatkan semua orang. Termasuklah kerajaan, termasuklah FAM dan juga kepada mereka yang terlibat dengan boleh sepak negara secara langsung ataupun tidak langsung. Sebab itu saya kata PMS juga patut bertanggungjawab. Sebab apa? Sebab FAM pun ada sebut yang Perdana Menteri telah memudahkan proses dokumentasi. So proses apa yang telah dimudahkan? Dan lagi sekali soalan kita, siapa yang bagi arahan kepada Pudin untuk buat macam tu? Dan yang paling penting sekali tuan-tuan dan sekalian, anda kena ingat satu perkara tahu. Benda ini tak akan berhenti di sini. Katakanlah FIFA mengekalkan verdict mereka dan mereka dihukum gantung selama setahun, tak boleh main bola sepak lagi dah. Masa depan mereka akan terjejas tujuh orang pemain ini. Dan percaya cakap saya, oleh kerana mereka ini terjejas masa depannya, mereka akan bertindak menyaman kita, setuju atau tidak. Mereka akan saman FAM, mereka akan saman JPN. Mereka akan saman Kerajaan Malaysia. Dan mungkin mereka akan saman sesiapa sahaja yang terlibat dalam projek revolusi Harimau Malaya ini, tuan-tuan dan puan-puan. Dan kalau benda itu berlaku, memang cakap terus terang, kemaluan yang bakal kita terima jauh lebih besar berbanding apa yang kita tengah terima pada ketika ini. Sebab itulah saya rasa Speaker Dewan sepatutnya tak menghalang benda itu. Biarkan ia dibahas. Rakyat wajib tahu. Rakyat perlu tahu. Jangan biarkan kebenaran itu dibungkam hanya kerana, oh, aku nak selamatkan kerajaan, aku nak selamatkan menteri. Sampai bila anda boleh menyelamatkan menteri, wahai Joria Abdul. Jangan sampai satu hari nanti, kita disaman bertubi-tubi kiri kanan depan belakang. Masa itu, anda lari jauh-jauh dan lebih teruk lagi. Katakanlah, kalau masa itu kerajaan dah bertukar, kerajaan yang kemudian pula terpaksa menanggung najis akibat daripada perbuatan kerajaan yang lama ini. Allahu Akbar. Ini semua kerja orang gila, mialah.